Salam sejahtera Malaysia. Berita terkini tentang Najib Razak sebagai ahli Parlimen Pekan. Persoalan demi persoalan yang sekarang ini bertanya seluruh Malaysia ingin tahu, adakah Najib Razak masih lagi ahli Parlimen Pekan yang sah atau adakah Parlimen Pekan sekarang ini tiada wakilnya lagi? Yang kita tahu, Datuk Seri Najib Tun Razak sudah dimasukkan di penjara sudah seminggu, dua minggu. Lebih dua minggu, menghampiri satu bulan bagi saya, dia sudah masuk di penjara. Dan paling hebat lagi, dia baru masuk penjara, sudah banyak kontroversi. Kononnya Najib tidak tinggal di sel dia lah. Kononnya dia diberikan bilik sel tahap VIP kayangan lah, ada ikon lah, macam-macam lah. Tapi semua dinafikan. Dan terbaru, dikatakan Najib Razak tinggal di rumah pegawai pun dinafikan. Semua itu tak betul. Dan pegawai penjara, jabatan penjara akhirnya mendedahkan bahawa Najib Razak dilayan sama rata. Makanan-makanan orang penjara, mandi-mandi air orang penjara dan sebagainya. Cuma dia ada beberapa, disahkanlah dia ada beberapa kelebihan, yaitu dia di ward pula. Dia di tempat yang keselamatan dia boleh terjamin lah. Okay, so apa cerita tentang ahli kelayakan, ahli parlimen untuk Najib Razak? Najib kekal ahli parlimen hingga proses pengampunan dan semakan kehakiman selesai. Wow, ini adalah berita yang pasti gembira untuk Osman Mansur lah, siapa-siapa lah. Yang dipertua Dewan Negara, maafkan saya, yang dipertua Dewan Rakyat, Tan Sri Azhar Azizan Harun telah menerima dokumen tambahan berkaitan kedudukan Datuk Seri Najib Razak yang kekal sebagai ahli parlimen pekan buat masa ini. Beliau berkata dokumen tambahan itu antara lain surat daripada Tetuan Syafie & Co yang bertarikh 7 September tahun 2022 mengenai permohonan semakan jenayah atau review menurut kaedah 137 kaedah Mahkamah Persekutuan 1995 kepada Mahkamah Persekutuan. Katanya yang turut dilampirkan adalah dokumen notis usul bertarikh 6 September 2022. Afidavit sokongan yang diikrarkan oleh Datuk Seri Najib Razak pada 6 September 2022 dan perakuan segera bertarikh 6 September 2022. Salinan surat iringan Tetuan Syafie & Co bertarikh 6 September 2022 menunjukkan pengakuan pihak Mahkamah Persekutuan menerima pemfailan permohonan semakan jenayah terbabit pada 6 September 2022 katanya dalam kenyataan pada hari ini. Azhar berkata beliau sudah meneliti usul terbabit dan mendapati bahawa ia satu prosiding mahkamah berkenaan dengan sabitan dan hukuman terhadap Najib dan tergolong dalam prosiding dengan mahkamah yang lain berkenaan dengan sabitan dan hukuman seperti yang diperuntukkan di dalam perkara 48-4-B Perlembagaan Persekutuan. Oleh kerana usul ini difailkan dalam masa 14 hari dari tarikh keputusan Mahkamah Persekutuan iaitu pada 23 Ogos 2022, berdasarkan perkara 48-4-B Perlembagaan Persekutuan, kuat kuasa kehilangan kelayakan Najib hanya akan berlaku setelah usul terbabit dibereskan. Mengambil kira permohonan pengampunan yang sudah dibuat sebelum ini dan juga usul terbabit di atas difailkan, maka status Najib sebagai ahli Parlimen Pekan pada masa ini tidak berubah dan akan hanya dimuktamadkan selepas kedua-dua permohonan pengampunan dan usul terbabit dibereskan katanya. Dalam kenyataan pada Isnin lalu, Azhar memaklumkan status Najib sebagai ahli Parlimen kekal buat masa ini. Beliau berkata, ia berikutan Najib yang sedang menjalani penjara selama 12 tahun sudah memfailkan petisyen pengampunan pada Jumat yang lalu. Pada 23 Ogos lalu, Mahkamah Persekutuan telah mengekalkan sabitan dan hukuman 12 tahun penjara dan denda RM210 juta yang dikenakan ke atas Najib yang didapati bersalah menyeleweng dana RM42 juta milik SRC International. Perkara 48-1-I Perlembagaan Persekutuan memperuntukkan seorang individu hilang kelayakan sebagai ahli parlimen jika disabit kesalahan dan dihukuman penjara lebih setahun atau denda tidak kurang RM2,000 serta dia tidak mendapat pengampunan bebas. Namun, perkara 48-4-C pula
memperuntukkan jika petisyen pengampunan difailkan ahli parlimen berkenaan dalam tempoh 14 hari dari tarikh rayuan diputuskan. Kehilangan kelayakan ahli parlimen tuanya akan berkuat kuasa sebaik sejak petisyen pengampunan dibereskan. Dan tadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Berita terkini tentang Najib Razak sebagai ahli parlimen pekan. Persoalan demi persoalan yang sekarang ini bertanya seluruh Malaysia ingin tahu, adakah Najib Razak masih lagi ahli parlimen pekan yang sah, atau adakah parlimen pekan sekarang ini tiada wakilnya lagi? Yang kita tahu, Datuk Seri Najib Tun Razak sudah dimasukkan di penjara sudah seminggu, dua minggu, lebih dua minggu, menghampiri satu bulan bagi saya dia sudah masuk di penjara. Dan paling hebat lagi, dia baru masuk penjara sudah banyak kontroversi. Kononnya Najib tidak tinggal di sel dia lah. Kononnya dia diberikan bilik sel tahap VIP kayangan lah. Ada ikon lah, macam-macam lah. Tapi semua dinafikan. Dan terbaru, dikatakan Najib Razak tinggal di rumah pegawai pun dinafikan. Semua itu tak betul. Dan pegawai penjara, jabatan penjara akhirnya mendedahkan bahawa Najib Razak dilayan sama rata. Makanan-makanan orang penjara, mandi-mandi air orang penjara dan sebagainya. Cuma dia ada beberapa, disahkanlah dia ada beberapa kelebihan, yaitu dia di ward pula. Dia di tempat yang keselamatan dia boleh terjamin lah. Okay, so apa cerita tentang ahli kelayakan ahli parlimen untuk Najib Razak? Najib kekal ahli parlimen hingga proses pengampunan dan semakan kehakiman selesai. Wow, ini adalah berita yang pasti gembira untuk Osman Mansur lah, siapa-siapa lah. Yang dipertua Dewan Negara, maafkan saya, yang dipertua Dewan Rakyat, Tan Sri Azhar Azizan Harun telah menerima dokumen tambahan berkaitan kedudukan Datuk Seri Najib Razak yang kekal sebagai ahli parlimen pekan buat masa ini. Beliau berkata dokumen tambahan itu antara lain surat daripada Tetuan Syafie & Co yang bertarikh 7 September tahun 2022 mengenai permohonan semakan jenayah atau review menurut kaedah 137 kaedah Mahkamah Persekutuan 1995 kepada Mahkamah Persekutuan. Katanya yang turut dilampirkan adalah dokumen notis usul bertarikh 6 September 2022. Afidavit sokongan yang diikrarkan oleh Datuk Seri Najib Razak pada 6 September 2022 dan perakuan segera bertarikh 6 September 2022. Salinan surat iringan Tetuan Syafie & Co bertarikh 6 September 2022 menunjukkan pengakuan pihak Mahkamah Persekutuan menerima pemfailan permohonan semakan jenayah terbabit pada 6 September 2022 katanya dalam kenyataan pada hari ini. Azhar berkata beliau sudah meneliti usul terbabit dan mendapati bahawa ia satu prosiding mahkamah berkenaan dengan sabitan dan hukuman terhadap Najib dan tergolong dalam prosiding dengan mahkamah yang lain berkenaan dengan sabitan dan hukuman seperti yang diperuntukkan di dalam perkara 48-4-B Perlembagaan Persekutuan. Oleh kerana usul ini difailkan dalam masa 14 hari dari tarikh keputusan Mahkamah Persekutuan iaitu pada 23 Ogos 2022. Berdasarkan perkara 48-4-B Perlembagaan Persekutuan, kuat kuasa kehilangan kelayakan Najib hanya akan berlaku setelah usul terbabit dibereskan. Mengambil kira permohonan pengampunan yang sudah dibuat sebelum ini dan juga usul terbabit di atas difailkan, maka status Najib sebagai ahli parlimen pekan pada masa ini tidak berubah dan akan hanya dimuktamadkan selepas kedua-dua permohonan pengampunan dan usul terbabit dibereskan katanya. Dalam kenyataan pada Isnin lalu, Azhar memaklumkan status Najib sebagai ahli parlimen kekal buat masa ini. Beliau berkata, ia berikutan Najib yang sedang menjalani penjara selama 12 tahun sudah memfailkan petisyen pengampunan pada Jumat yang lalu. Pada 23 Ogos lalu, Mahkamah Persekutuan telah mengekalkan sabitan dan hukuman 12 tahun penjara dan denda RM210 juta yang dikenakan ke atas Najib yang didapati bersalah menyeleweng dana RM42 juta milik SRC International.
Perkara 48-1-I, Perlembagaan Persekutuan memperuntukkan seseorang individu yang hilang kelayakan, seorang individu hilang kelayakan sebagai ahli parlimen jika disabit kesalahan dan dihukuman penjara lebih setahun atau denda tidak kurang RM2,000 serta dia tidak mendapat pengampunan bebas. Namun, perkara 48-4-C pula memperuntukkan jika petisyen pengampunan difailkan ahli parlimen berkenaan dalam tempoh 14 hari dari tarikh rayuan diputuskan, kehilangan kelayakan ahli parlimen tuanya akan berkuat kuasa sebaik sejak petisyen pengampunan dibereskan. Dan tadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Kita jumpa lagi. Bye-bye.